Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wa usalli wa usallim ala hadzal nabiyil karim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma dzakkirni mimma nusit wa 'allimni mimma jahiltu. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu waj'alna min ibadikal mukhlasin waj'alna min ibadikal najihin wal faizin fid dunya wal akhirah. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memanjat kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhingganya, yang masih mengaruniakan kepada kita pelbagai nikmat. Antara nikmat yang dikira besar juga di samping nikmat iman Islam yang terbesar sekali itu nikmat hidup, nikmat kesihatan dan nikmat hidup. Jika sekiranya kita nak hitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, nescaya tidak terhitungnya. Jadi marilah kita sama-sama merasai dalam hati kita, dalam benuk peringatan kita, dalam benuk ingatan kita, hati kita merasai kesyukuran kita, terima kasih kita tidak terhingganya kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memilih kita berada dalam Islam, masih memberi kesempatan untuk kita hidup di atas muka bumi ini, untuk merealisasi misi matlamat hidup kita di atas muka bumi ini. InsyaAllah mudah-mudahan sisa-sisa baki kehidupan kita yang terbaki ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaAllah. Malam ni marilah kita sama-sama berkongsi satu topik, satu tajuk dalam kitab Riyadhus Shalihin. Topiknya iaitu memperingati mati, babu zikril maut wa qasril aman. Satu bab yang akan menyatakan untuk kita sama-sama berkongsi, untuk kita sama memperingati diri kita, khususnya diri saya ini, ya, bersama berkongsi, bersama memperingati diri kita dalam kitab Riyadhus Shalihin. Pengarang Imam Nawawi di antara bab dia susun, dia pilih dalam kitab Riyadhus Shalihin ada satu bab, bab zikrul maut, babu zikril maut wa qasril amal. Bab pada menyatakan tentang memperingati mati dan memendekkan angan-angan. Memendekkan angan-angan, jangan terlalu luas, jangan terlalu panjang angan-angan. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala, pengarang kitab kita bawa dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'un ghurur. Allah taala berfirman dalam ini, setiap yang bernapas ataupun setiap yang bernyawa akan merasai mati. Setiap bernapas, sebelum daripada kita nak memahami, berkongsi tentang pengertian ayat ini, apabila kita sebut mati, memperingati mati, sudah tentulah kematian suatu perkara yang benar-benar wujud. Apabila sebut mati, lawan kepada mati adalah hidup. Lawan kepada mati adalah hidup. Allah Subhanahu wa taala juga sebut dalam surah Al-Mulk, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah taala yang mencipta mati untuk menguji mati dan hidup, untuk menguji kita sejauh manakah kita dapat mengetengahkan amalan sebaik yang mungkin ketika mana Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kehidupan kepada kita ini. Setelah itu kita akan mati dan hidup adalah suatu ujian yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Dan Allah Ta'ala mentakdirkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membataskan kematian kita ini bila Allah Ta'ala dah tentu dah kita akan mati. Dalam tajuk ini juga qasrul amal. Qasrul amal maknanya untuk memperingatkan kita supaya kita jangan panjang angan-angan, mesti pendek angan-angan, jangan terlalu memanjang angan-angan, mesti pendek
angan-angan kita tu. Apabila sudah tentu apabila seseorang itu panjang angan, dia akan lupa kepada mati. Jadi Allah Ta'ala berfirman dalam bab permulaan, dalam bab zikrul maut dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, Qasrul Amal dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, Allah Ta'ala pengarang kita mengemukakan bahawa ayat Al-Quran, antara ayat tersebut Allah Ta'ala berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang mati, maksudnya setiap yang bernyawa, bernafas sudah tentu akan merasai kematian. Sunnatullah sedemikian. Wa innama tuwaffawna ujurakum. Wa innama, dan sesungguhnya ia akan menyempurnakan balasan kepada kamu ataupun mengurniakan tu'tunal jazaa'a a'malikum. Allah Subhanahu wa taala akan menyediakan, akan mengurniakan, akan memberi balasan amal kamu, sama ada amal baik atau buruk, secara sempurna pada hari kiamat nanti. Yaumal qiyamah wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Jadi sebelum daripada tu mati, apabila kita sebut mati, sudah tentu kematian ini, apabila sebut za'iqatul maut, kematian ini ada ulama tafsir alam muqaddimatul maut ni, permulaan nak mati ni, muqaddimah mati ini, atau hal sakaratihi ini, hal sakarat, keadaan sakarat hampir-hampir nak mati ni, sakit. Sama ada orang itu orang baik ataupun orang yang tak baik, dia akan merasai sakit. Itu dia sebut kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernafas itu akan merasai mati. Jadi kematian itu, sebelum berlaku kematian itu akan berlaku kesakitan ataupun sakarat. Sakarat itu adalah suatu kesakitan. Sama ada orang yang baik ataupun orang yang tidak baik. Bagi orang yang baik, satu janji Allah yang Allah Ta'ala sebut. Bagi orang tak baik, satu amaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wa innama tuwaffawna ujurakum, sesungguhnya engkau akan diberi balasan amalan-amalan kamu, sama ada amalan baik atau amalan jahat, secara sempurna dan secara lengkap pada hari kiamat nanti, selepas mati. Hari kiamat ini, yaumal qiyamah ini, ialah hari pembalasan untuk orang yang beramal di dunia ini. Lil ummal ala ma lahum fid dunya min al amal. Bagi orang yang beramal di dunia ini akan dibalas di hari kiamat nanti. Faman zuhziha 'anil nar, sesiapa yang dijauhkan daripada api neraka, wa udkhilal jannah, dan sudah tentu dia akan dimasukkan syurga. Nah, apabila dijauhkan daripada neraka, sudah tentu dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Itu undang-undang Allah di hari akhirat nanti. Faqad faz, sudah tentu apabila masuk syurga, sudah tentu seseorang itu dikira sebagai seorang yang berjaya. Faqad faz. Allah Ta'ala mengingatkan kita, pancaroba hidup di dunia ini. Kehidupan di dunia ini, lumrah kehidupan di dunia ini, apabila kita tidak mengingati mati, apabila kita tidak mengingati di sana ada alam yang lain, alam pembalasan, yang Allah Ta'ala akan beri balasan kepada kita, syurga, neraka nanti. Allah Ta'ala cerita juga, memperingatkan kita, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia, iaitu perhiasan hidup di dunia ini, kealpaan, kelekaan hidup di dunia ini, illa mata'ul ghurur, kecuali ia satu mata benda yang cukup-cukup tertipu, cukup-cukup terpesona, cukup tertipu. Jadi mata di dunia ini, mata benda di dunia ini akan mengkaburi seseorang yang hidup di dunia apabila dia tidak mengingati di sana di hari akhirat nanti ia akan diberi pembalasan. Dia akan tertipu dengan kehidupan di dunia ini, akan mengkaburi kehidupan dunia ini, akan mengkaburi mata dia, mata hatinya,
sehingga dia tertipu. Dia sanggup membeli dunia ini dengan harga yang cukup murah. Dia tidak guna dunia ini sebaik yang mungkin. Tertipu dengan kehidupan dunia. Sesiapa yang tertipu dengan kehidupan dunia, mengutamakan kehidupan dunia daripada hari akhirat, dia panggil manusia tersebut, orang tersebut maghrur, terpesona ataupun tertipu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita, kitanya akan mati. Apabila mati, akan berlaku di sana hari pembalasan. Dan mati kita tidak tahu bila. Hanya Allah Subhanahu wa taala. Di antara kunci-kunci rahsia Allah Ta'ala kunci tidak beritahu kepada hamba-Nya, itu kematian. Bila kita nak mati, Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu, kita tidak tahu. Titik daripada itu, kita kena mempersiapkan diri kita. Kita kena mempersiapkan diri kita sebaik yang mungkin. Kita mesti mengingati mati. Kita jangan panjang angan-angan kita. Kalau angan-angan yang memberi kebaikan kepada kita, angan-angan kesungguhan kita nak buat angan-angan tersebut bersungguh-sungguh, angan-angan yang bentuk kebaikan, itu tidak masalah. Seperti mana Ibnu Juzi sebut, wahwa mazmum, angan-angan itu menjadi satu kecelaan bagi kebanyakan manusia. Untuk kebanyakan manusia dikira suatu kecelaan. La lil ulama, tapi bagi ulama tidak. Sebab kalau ulama tidak ada angan-angan, tak ada wawasan, nasihat mereka tidak akan mampu melahirkan kitab-kitab berjilid-jilid, menulis kitab-kitab kepada kita. Jadi ulama-ulama zaman dahulu, mereka ini angan-angan dahulu. Mereka ada wawasan. Titik tanda daripada itu mereka menulis kitab. Jadi kalau angan-angan itu kita bersungguh-sungguh untuk merealisasi angan-angan tersebut, angan-angan yang baik, dan ada inisiatif usaha untuk kita laksana angan-angan tersebut, seperti menulis kitab dan sebagainya, itu tidak ada masalah. Cuma angan-angan kosong, angan-angan majnun ini, angan-angan kosong, tidak buat angan-angan tersebut, perancangan tersebut, wawasan tersebut. Jadi satu ungkapan kita selalu dengar, biasanya ungkapan tersebut orang sandar kepada Al-Imam Asy-Syahid Hasan Al-Banna. Ahlamul yaum haqaiqul ghad. Ahlamul yaum haqaiqul ghad. Maknanya kita bermimpi hari ini, maknanya kita berangan-angan hari ini. Tapi terrealisasi di suatu hari nanti. Akan menjadi terrealisasi di suatu hari nanti. Angan-angan macam itu tidak ada masalah. Kita mimpi, kita angan-angan, kita letak dulu perancangan, tapi kita ada kesungguhan supaya terrealisasi perancangan kebaikan yang kita nak bawa tersebut. Amal ataupun wawasan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman juga, pengarang ini bawa dalam kitab ini juga, Allah Subhanahu wa taala berfirman menyentuh tentang memperingati mati ini, memperingati mati dan merengkaskan ataupun memutus angan-angan, tidak berangan-angan majnun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ma tadri nafsun maza taksibu wada. Kamu tidak akan, jiwa nyawa tidak akan tahu apakah dia akan buat pada esok hari. Apakah yang dia buat akan esok hari. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Dan jiwa yang bernapas ini juga, manusia yang bernapas ini, dia tidak akan tahu di mana bumi yang ia akan mati. Ini rahsia Allah Subhanahu wa taala. Retikan daripada itu, kita kena bersungguh-sungguh guna sebaik yang mungkin sisa-sisa baki kehidupan kita ini untuk kita terjemahkan di hari akhirat nanti sebaik yang mungkin, insya-Allah. Jadi ayat-ayat yang seumpama ini mudah-mudahan memberi peringatan kepada kita di dalam suasana kita lara lalai mengharungi kehidupan kita ini. Kita tadabbur ayat-ayat yang seumpama ini. Dunia ini bukanlah tempat untuk kita, akhirat adalah untuk kita. Dunia ini adalah tempat untuk kita bercocok tanam. Ad-dunya
mazra'atul akhirah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Kita gunalah sebaik yang mungkin, realisasilah kehidupan kita di dunia ini sebaik yang mungkin untuk menjana kebaikan, untuk menghasilkan kebaikan di hari akhirat nanti. Allah Ta'ala mengurniakan kehidupan dunia kita ini untuk mempersiapkan diri kita, untuk kita mempersiapkan diri kita untuk mengharungi, untuk meneruskan perjalanan hidup kita, untuk menempuhi alam barzah, alam kubur atau alam akhirat nanti, supaya kita dapat di sana kejayaan. Jadi kita jadikan dunia ini jambatan untuk akhirat. Kita jadikan dunia ini mazrah akhirat. Kita jadikan dunia ini tempat untuk kita mengumpul dana kita, mengumpul dana keredaan, kebajikan untuk kita realisasi, untuk kita dapat di hari akhirat nanti. Pelaburan kita di dunia ini, kita melaburkan nyawa, jiwa raga kita, nikmat yang Allah Ta'ala bagi, kemudahan yang Allah Ta'ala bagi demi semata-mata untuk akhirat, biar menguntungkan kita di hari akhirat. Allah Ta'ala beri kelebihan kepada kita di dunia ini biar menguntung kita di hari akhirat nanti. Jadi mudah-mudahan dua potong ayat ini memberi manfaat untuk kita, memberi tazkirah kepada diri kita, khususnya kepada diri saya sendiri, untuk kita sama-sama memperingati diri kita menuju alam bapa, menuju di hari akhirat nanti. Jadi mati ini ia tidak kira muda dan tua, cukup masa dia. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tiba masa dia, tidak terlewat dan tidak terdahulu dan tidak terlewat. Jadi tidak kira tua dan muda, tidak kira sihat ataupun sakit, dia akan mati. Marilah kita sama-sama mempersiapkan diri kita, senantiasa mempersiapkan diri kita untuk menuju di alam baqa, di alam akhirat nanti. Apa yang baik itu daripada Allah, kelemahan dan bahasa tidak tersusun tersebut daripada diri saya. Yang penting kita sama-sama dah dapat. Yang penting marilah kita sama-sama mengingati apa yang disebut oleh Tuhan kita ini melalui ayat-ayat yang diketengahkan dalam kitab Riyadhus As-Shalihin ini. Yang baik daripada Allah, kelemahan itu daripada diri saya, sama ada tutur bahasa saya, bahasa tidak tersusun, itu kelemahan diri saya mohon maaf banyak. Jadi aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.